战！喂，安静。What? Tak nampak weh, tak nampak weh, mana? Ni, ah. Baik, sok baik. Turun. Oh, sorry, eliminated. Oh, no down. Kau tengok, kau tengok. Aku pakai air, takut. Lagi seorang. Mamat ni lagi seorang. Oi, aku tengok aku. Knockout. Ada kat sini, ada kat sini. Oh, knockout. Nice. Tengok makam ni. Mana siap minum tu?
dia beli semua skin. Dia dah pelik kak. Apa tahu. Dah teleport. Oh. Oh shit. Oh shit. Baik. Oh. Oh, ada orang. Turun. Sekali. Ui, nyawa aku sikit. Mana? Tengok dia. Okay, ada. Okay. Seorang aja ke? Ada seorang kat sini. Tolong. Oh, dia dah dekat ah. Tolong. Oh, ya, dia tak ada shield lah. Tapi aku rasa dia dah pakai shield lah. Weh, 50 dah aku tembak dia. Cepat tembak. Tulu. Dua orang. Oh, baik. Susah kill lah. Mana lagi? Eh, tak kena. Alhamdulillah. Eh, dia orang mati. No. Apa KS ya? Ada sebelah. Dia pergi ni. Pergi atas kau. Dia pergi kat. Alamak. Okay, aku ada pump. Okay, aku boleh settle. Kena. Revenge. Balik ke dalam tu. Bapak. Oh, buruk. Woo. Kill, mana? Geram tu kan tu. Oh, ni support. Dorong. Weh. Weh, tu lah kek bang kau. Tak nampak kan? Tak ada. Mana? E. Okay, minum depan. Oh, minum kat atas, minum depan. Atas ni mampu. Eh, anjing. Apa ni kau buat? Haa, aku dah kata jangan atas ni. Aaaaah, mati. What? Wait, tahu aku push. Mati dah apa ni? Suanak. Eh, siapa mati? Apa ni? Tak ada orang. Aku nak dua.
tiga aku nak pergi. Travel dog. Help me. Oi. Oi, ada orang baru. Ada orang baru push. Aku ada, adakah aku terlambat? Go. Oh, no worry. Good night, me. Okay, go, go. Oh, no. Open and hide up. Tomorrow, I'm going to the door. Is this
Mai. Bunuh orang yang pakai skin skatender. Bunuh orang yang pakai skin skatender. Nak push je? Dekat lori, dekat lori. Lori. Bye, have a great time.